15 Mac saya pergi Terengganu berjumpa dengan nenek saya. Setelah beberapa hari saya tersekat tersebut sebab disebabkan COVID-19. Jadi saya selalu tengok TV, makan, tidur. Lepas tu beberapa hari tak ada elektrik. Pengalaman PKP saya waktu tu tak best. Sebab waktu mula-mula tu ada kegagalan classroom, tapi nak download kat handphone tak boleh. Sebab tu saya gig dia tak cukup. Lepas tu bila dia tak cukup, tak boleh buat Google Classroom. So bosan lah, tak tahu nak buat apa. Pengalaman TPKP, perfect tu saya bawa balik daripada kedai. Lepas tu saya dengan abang saudara saya duduk macam ni, cakap nak tunggu sekolah tutup ke tak. Lepas tu sekolah tutup. Lepas tu kami dalam 2 minggu tu dah rasa bosan lah, sebab tak boleh buat apa-apa, nak main bola semua tak boleh. Satu hari saya dah duduk satu game. Kuih yang kamu buat tu kuih apa? Oh, kuih nona, kuih lapis. Jadi kuih tu? Jadi. Oh, bagus. Pada 18 Mac 2020, Malaysia telah menjalankan perintah kawalan pergerakan PKP. Malaysia pada saat itu, Malaysia mencatatkan 790 kes dan juga lebih 2 kematian. Itu saya amat terkejut kerana itulah salah satu perintah lockdown yang dijalankan di Malaysia pada saat ini. Pada sepanjang perintah kawalan pergerakan, saya tidak dibenarkan keluar rumah walaupun di depan rumah mak saya, di depan rumah saya. Dan juga saya telah menjadi pemberi maklumat kepada keluarga saya tentang COVID-19. Pertama, kek hangus. Lepas tu, belajar lagi masak, tengok dekat YouTube, dekat buku-buku, baru dia mau jadi lagi kek tak boleh. Lepas tu, ayam terlebih hangit. Cubaan ketujuh, baru semua jadi. Tujuh kali baru cubaan ketujuh baru. Permulaan kawalan pergerakan, saya try lah jumpa. Sebab masa tu bosan, so saya try jumpa cari benda yang boleh buatkan saya happy. So saya try lah dapat aktiviti dia tak banyak sebab dia duduk dalam rumah. Ni tak banyak aktiviti dia. Okay. Nah, waktu tu, mak saya nak keluar. Tak buka pokok, nampak ulat bulu tu terbang.